Assalamualaikum, selamat datang ke channel Razli Yaakob. Hari ni aku nak buat konten cerita santai je berkenaan Pro 2 Beza 1.0. Tapi sebelum tu, kita tengok intro ni dulu. Stay tune. Okey guys, jom kita tengok Pro 2 Beza 1.0. Sebelum tu kita pusing-pusing dulu kereta. So, apa yang aku terfikir nak buat, aku ada benda nak tukar sport rim. Sport rim tapi pakai saiz yang sama juga, 14 inci juga. So yang getah merah ni aku ingat aku nak tukar baru balik, nak tukar warna hitam. Yang merah ni dah lama, so nak tukar. So yang apa, stiker yang pasang dekat logo ni dah buruk ni, nanti nak tukar baru. Macam yang reflektor ni dah pudar, tapi tak apa, biar dulu. So macam bumbung ni, aku rasa macam aku nak hitamkan lah, baru nampak. So macam dekat apa yang brake drum tu, aku ingat aku nak spray lah brake drum tu, baru nampak colour cantik sikit. So macam dekat disc tu, dia punya cover disc tu, aku ingat pun aku nak spray juga. So nampak dia timbul lah, tapi tak tahu lah pilih colour apa. Mungkin colour hijau kot, atau kuning lah, tengok macam mana. So macam tinta ni, aku ingat aku nak buat balik lah tinta ni, sebab dah kena hujan panas, dia dah makin terang balik. So belakang tu aku nak kasi kilat balik lah. Depan ni buat macam standard lah, 50%. So macam member aku dekat kampung, yang lampu depan ni dia apa, tinted warna biru. Memang lawa, smart gila lah. So depan ni pun dah pudar lah, stiker reflektor ni sekejap je pudar. Tak apalah, nanti lah ada masa, nanti aku beli baru, aku tukar baru. So macam spotlight ni pun aku nak pasang lah, sebab aku ingat aku nak pasang spotlight warna kuning. Bila waktu hujan waktu hujan ke kabus, senang sikit nampak apa benda yang ada kat depan kita masa memandu kan. Okey, set mirror ni pun ingat nak warna hitam kan lah, ataupun letak carbon fiber cover je, lekatkan carbon fiber. Smart. So macam dekat ni, hiler ni ingat nak siapa tu tanpa stiker warna hitam ataupun cat. Okay lah guys. Siapa-siapa yang belum subscribe channel aku, minta tolong subscribe, like, share and comment guys. Thank you guys.